while you and me repeat this bittersweet heat. Hai, Assalamualaikum. Saya Hani daripada Ampang. Saya memang customer regular Abang Denny. Rambut saya ni dah berpuluh tahun dah. Memang tak ada orang lain dah, memang Abang Denny sahaja. So hari ni saya nak buat color rambut. So kita tunggu hasilnya. Semoga terbaik. Set my heart afire. Saya dah tengok hasil dia. Saya tunjuk gambar dengan hasil memang sebiji 100% sama. So memang saya berpuas hati lah. Pasal itulah saya memang akan senantiasa datang cari Abang Denny. Dia pergi mana pun saya akan cari. So hasil dia memang sangat memuaskan. So memang tak ada komen daripada saya. Memang cukup satu komen saya, puas hati. So apa pun 20 bintang untuk abang. 10 bintang dia tak cukup. Kena 20 bintang untuk abang. Okey. So apapun, I love you. Untuk semua customer yang belum cuba, saya lalukan segera datang kat sini. Harga pun murah, facility memang 5 star, memang mewah punya. Memang puas hati lah. Memang tak ada komen lain, memang puas hati je. Okay, so letup tak saya punya? Memang cantik ke babun. Mwah.